Baik, okey, hari ni saya nak cerita apa tu method Saya tak tahu method nak tulis method bahasa Malaysia tu apa. Jadi saya nak cerita pasal method menjual menjual harta nampak. Ya. Okey. Method kan kaedah. Ah, kaedah, okey. Kaedah nak menjualkan harta tanah, okey. So terima kasih Muhammad. So basically apa ni simple punya presentation so that at least you guys tahu perbezaan dia antara satu kaedah dengan satu kaedah yang lain. Okay, so kita dekat Malaysia ni ada tiga kaedah yang utama. Satu ialah private treaty, lagi satu tender dengan nombor, dan yang ketiga lelong. So you guys, siapa yang pernah dengar perkataan tiga-tiga ni, tolong tulis why. Cepat tulis Y dekat you punya chat. Saya nak dengar you tulis Y. Tengok you tulis Y. Ada tak? Siapa yang pernah dengar? Ataupun pernah tengok? Virus ada. Y. Okey. Yang lain, kita ada ramai orang kat sini. So, saya hopefully jangan nombor satu tak pernah. Okey. Okay, so hari ni saya nak discuss satu lah. So private treaty ni adalah bila yang biasa kita buat ni, yang pakai SMP, pakai SPE, ada satu orang offer and then melalui ada satu orang accept. So ini adalah private treaty yang biasa-biasa kita buat, yang biasa-biasa kita jumpa buat viewing, bawa kita punya buyer, and then lepas tu kita buyer kata okey, dia offer buat tawaran. Itu dia panggil private treaty. Maksudnya tawaran tu antara seorang ke seorang. Okey. Kalau public auction ni, kalau kat lelong ni, I think ramai orang dah tahu kan, ramai orang dengar. Hari ni saya tak nak cerita pasal kaedah dia punya detail of the lelong. Hari ni saya nak cerita kaedah untuk penjualan harta tanah saja. So mungkin next time kita akan buat macam mana sesuatu tu di property tu dilelong, apakah undang-undang yang terlibat dalam lelongan tersebut, sebab ada yang lelongan tu memerlukan ada jurisdiction, ada yang tak ada jurisdiction. Jadi yang tu kemudian kita buat. Yang ketiga ialah sale by tender. Sale by tender ni bila syarikat ataupun ejen ataupun syarikat ataupun ejen dia memanggil orang untuk nak bid. Okey. Ini selalunya dia ada tarikh dia. So kita go through one by one. So private treaty macam saya kata tadi itu adalah proses penjualan rumah yang dari seorang ke seorang. Jadi bila ada orang buat offer and acceptance, itu adalah private treaty. So Abang Chai dah dengar private treaty tu macam biasalah perjanjian antara persendirian. Okay, so most common sale method, yang ini sangat simple. Kita set price rumah, buyer akan attend inspection and kita akan negotiate. So yang ini saya copy paste daripada daripada luar negeri. Saya paste daripada website Australia. Jadi masa saya belajar dulu, auction ni sangat popular. So dia ada dua, private treaty dengan auction, sangat popular. So bila dia sebut auction tu tak semestinya daripada bank. You kena ingat ni, sebab auction ni tak semestinya daripada bank je. Kita kalau nak auction kita punya property bukan under distress, bukan under foreclosure pun boleh juga buat. Yang pro dia kita boleh negotiate. Kita boleh negotiate antara owner dengan buyer. And then banyak masa untuk consider offer. Jadi katakan kalau kita dapat satu offer, kita boleh simpan dulu, kita boleh tunggu offer orang lain kalau kita nak. Okay. And harga untuk nak buat, kos untuk nak melakukan private treaty ni lebih murah. And dia sangat simple. Jadi kadang-kadang dia tak perlu memerlukan agent untuk nak melakukannya. And dia ada privacy. Jadi orang tak tahu, kadang-kadang jiran kita pun tak tahu yang kita nak jual rumah, betul? Jadi dia bagus untuk orang yang nak ada privacy. Semua tiga-tiga method ni ada reason dia, ada sebabnya kenapa you pilih salah satu. So kalau sempat kita akan cerita lah. Okey, yang kedua, kenapa orang pakai private treaty ni? Sebab lebih banyak masa untuk you nak cari offer, lebih banyak dapat offer untuk yang tak bagusnya. Sorry, yang tak bagusnya kadang-kadang nak lebih banyak masa nak dapat orang nak offer kan. So that's a problem kadang-kadang sebab you kena tunggu orang offer and the offer is right baru you punya ada closure dengan you punya jualan tu. And kadang-kadang inconvenience sebab tiap minggu orang nak datang tengok. Kadang-kadang maghrib orang datang, malam orang datang. Itu pasal layan. You tak boleh macam okay I tak boleh tak kasi orang tengok. Sebab orang nak beli baju pun kadang-kadang dia nak cuba kan. So dia nak tengok rumah tu, dia nak pastikan apa yang dia punya pelaburan tu berbaloi Jadi you tak boleh nak tolak. Yang ketiga ialah kadang-kadang dia ada special condition. Contohnya macam jualan ni kena ada loan dulu kan. Itu yang basic yang kita buat kan. Jadi kat sini yang problem tu. Kalau tak ada bank, kalau tak ada dapat kelulusan bank, apa berlaku? Kena pulang balik kan. Duit tu. So ada con dia lah untuk private treaty. Okey, so far okey. Kalau Ufik okey cakap yes, cakap yes. So private treaty senang ya. Perjanjian antara sendirian, okey. Okey, so tips untuk berjaya dekat private treaty ni, setting the price. Pricing sangat penting. Kita kena pastikan pricing kita ni menarik orang untuk orang buat offer, untuk buat tawaran And kita kena create interest dekat dalam property. Sebab tu tugas ejen sangat penting. Tugas ejen sangat penting sebab kalau sekiranya kita buat sendiri, kemudian kita tak mampu nak melakukan atau memberikan yang terbaik, jadi rumah kita tu tenggelam Jadi dia perlu ejen untuk melakukan tiap hari monitor, pastikan dia punya offer yang terbaik, macam tu baru kadang-kadang berlaku. Sebab tu perunding hartanah kita tak perlu risau tentang kita punya for this moment at this moment kita tak perlu risau dengan security kerja kita. Sebab walaupun teknologi banyak, orang lebih suka dengan lebih prefer untuk ada perhubungan antara face to face rather than online saja. So dia nak tengok juga face to face. Okay, so because of that agent punya input masih lagi diperlukan. Yang nombor dua ialah tender. Okay, yang kedua tender. Ini contohnya contohnya ni kita ambil daripada C.S. William tak salah saya, CWC okay. So dia punya ni ada 11. Ini daripada Henry Butcher. Jadi ini contoh Jadi kalau kita tengok tender ni, dia invite orang untuk bid Contohnya macam ni, agriculture land untuk sale by tender, berapa besar dia beritahu. And then dia kena ada tender dokumen Tender dokumen tu selalu dia charge RM100, RM50. RM500 pun ada. So kalau kita tengok, saya cari sekejap, sale by tender TM, menara TM. Menara TM dijual kan? Menara TM dijual sekejap. Ni contohnya. Tapi yang menara TM yang ni, Annex 1 dengan Annex 2. So kalau kita tengok Annex 1 dengan Annex 2, dia ada jual. Stop sharing, saya buka kejap sharing Windows. This one. Share. So boleh nampak ni contohnya tender untuk sale property Annex 1 dengan Annex 2. Annex 1 dengan Annex 2 ni dekat Menara Rebung tu, sebelah tu ada dua. Dulu dia hotel, tapi dia terbengkalai sangat lama, jadi TM beli. Jadi yang itu pun dia dah jual. Ada yang 20 tingkat dengan 33 tingkat. Okey. So dia jual, tapi dia jual by tender. Dia punya tender dokumen dia harga berapa? RM500. Ini contohnya lah So apa yang you kena buat ialah you kena beli dia punya tender dokumen. And then And then lepas tu you kena bid. So you kena bid sebelum Friday macam ni kan. Ni yang dah lepas lah. Yang baru ni macam yang apa tu, yang sebelum ni punya, yang ni masih lagi available. So kalau siapa nak beli tanah ni 4.25 ekar, lebih kurang 10 hektar. Itu kalau hektar terbalik. 4.25 ekar. Dan you boleh still boleh bidding lagi So bagusnya ialah you akan dapat banyak offer serentak dan you boleh pilih tau. And then selalunya tender ni dia tidak hanya harga. Saya tengok masa jap. Dia tidak hanya harga tapi dia tengok condition juga. So bila you dapat kata 5-6, you boleh menelaah dia punya offering tu serentak Jadi kadang-kadang you appoint estate agent sebab benda ni dia banyak documentation kan. So estate agent agency dalam kes ni yang dia buka dengan CH William and Talha, dia orang buat dia tender dokumen tersebut lah. Time consuming sebab you kena tunggu orang untuk bid kan. Kalau bidding you tak cukup bagus, you kena buka balik. Jadi dia bukan kalau satu orang dua bid, dia kadang-kadang tak mencukupi. Jadi you akan extend lagi, you akan buka balik, extend lagi. Macam tu lah. So kadang-kadang involve banyak parti lah So benda ni semua orang akan tahu. Bila you buka je kata bangunan NX1 nak, NX2 nak jual, semua orang tahu macam tu lah TM nak jual lah. So kata adakah rumah boleh dibuat by bidding? Boleh juga, tak ada masalah Tapi selalunya orang yang buat ni ialah, orang buat bidding ni selalunya bangunan ataupun orang yang under liquidation kan. Contohnya macam kes untuk Lembah Beringin itu kan, tanah dia besar jadi dia bankrupt, jadi dia liquidator pergi buat jualkan. Jualkan the property melalui bidding tender. So yang ketiga sekali ialah lelong. Ada 3 minit. So ni contoh lelong Lelong ni masih up lagi dekat Kuantan Pahang. So lelong dia ada, macam saya katalah, dia punya apa? Dia punya peraturan dan undang-undang berdasarkan sama ada berkaitan judiciary, berdasarkan pada Kanun Tanah Negara ataupun non judiciary yang belum ada belum ada grant lagi. Jadi bila belum ada grant, dia tidak termatuk dengan Kanun Tanah Negara. Jadi you boleh dapat harga yang terbaik dan you boleh letak reserve price you so that only reserve price and above saja you terima and open to all. Yang con dia pula time consuming, you kena tunggu and you require lebih banyak cost dan lebih banyak you kena bayar. So kadang-kadang ambil masa kan, tak ada orang bid, dia kena tunggu lagi. Itu sajalah. So ini adalah soalan 1 minit 2 minit. Ini adalah soalan daripada soalan dekat Inspan. In relation to real estate agent practice, sila explain private treaty, tender dengan auction. So bila dia cakap 15 markah ni, maksudnya 5 markah satu kan. So you kena cerita yang apa saya cakap tu, insya-Allah dapat 15. Apa yang saya cerita tadi tu boleh dapat 15 penuh. Apakah 3 reference ni? So you kena cerita ni 10 markah. Jadi you kena satu muka penuh. Jadi siapa yang nak tolong, siapa nak jawab? Owner tak tentukan harga. Yang itu dia buka kepada orang yang bid. Contohnya dia macam tender. Tender tu macam tender sebut harga untuk untuk supply barang-barang untuk office katakan. Dia buka and then orang tu tengok spec and then orang offer berapa dia nak supply harga tu. Jadi mana yang lebih rendah dia ambil. Tapi dalam kes property ni kadang-kadang dia tidak macam tu je. Dia involve harga, involve dia punya payment, macam mana dia punya payment. So ada banyak benda yang terlibat lah. Jadi orang yang nak tengok tu dia perlukan consultation daripada real estate agency. Orang yang terer bab ni membaca dia punya tender punya proposal and then baru dia bagi you boleh buat decision mana satu yang terbaik. Kadang-kadang walaupun initial bid tu macam kes yang apa tu, lembar beringin 50 juta, tapi bila dia boleh counter lagi, dia kata apa tu, the bid is too low, jadi dia boleh counter suruh bidding lagi kan. Jadi habis kat situ 80 juta. Terima kasih kerana sudi mendengar channel ini. Sekiranya ini adalah kali pertama you di sini dan you suka mendengar tip-tip pelaburan hartanah serta kejayaan hartanah, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, tekan butang notification, thumbs up serta komen. Kita jumpa lain kali.